Khabar dari Sarawak hari ini kita mulakan dengan penegasan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg tentang Perjanjian Malaysia MA63. Semangat Perjanjian Malaysia 1963 perlu dimasukkan dalam pindaan Perlembagaan Persekutuan. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata ia penting bagi memastikan hak Sarawak terus terpelihara. Malah Sarawak hanya mahukan hak-haknya yang terhakis dikembalikan. Mesti semangat Perjanjian Malaysia 63 diambil kira. Jangan itulah kerana munsiannya Perjanjian Malaysia 63 siada Malaysia. Kena kita takkan kuasa kita balik yang telah terhakis. Tegasnya, jangan Sarawak dianggap sebagai anak tiri Malaysia. Abang Johari berkata Sarawak merupakan rakan kongsi penubuhan Malaysia dan mesti dilayan setaraf. Janganlah Sarawak macam anak tiri. Sarawak si boleh dia anak tiri. Yang pandang. Apabila pandang tu mati hidup bersama. Selain itu, Persatuan Harakah Islamiah atau Hikmah terima sebidang tanah berkeluasan 10 ekar di Jalan Pustaka untuk bina kompleks Ibu Pejabat Hikmah yang baru. Ketika diumumkan perkara itu, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg sifatkan sudah sampai masa Hikmah ada bangunan sendiri. Maka kita naklah memberi aset kepada Hikmah dan kita telah bersetuju untuk memberi sebidang tanah kepada Hikmah dekat dengan library menjadikan bangunan Hikmah yang lebih modern dan mempunyai fungsi-fungsinya. Beliau berharap Hikmah akan terus bergerak menyebarkan keindahan Islam serta bergerak bersama seiring dengan pembangunan kemajuan negeri Sarawak Darul Hana. Bagi Yang di-Pertua Hikmah, Tan Sri Dr. Abdul Aziz Hussein, peruntukan yang diberikan kerajaan itu amat dialu-alukan. Malah dakwah yang dilakukan Hikmah kini mengikuti peredaran zaman dengan menggunakan media sosial seperti Facebook, Twitter dan Instagram. Pendekatan pendidikan tahfiz akan terus diperkasa di seluruh Sarawak. Kita telah membuka pusat latihan dakwah dan berhasrat melatih generasi belia memberikan asas dan seterusnya mengajar mereka yang kebolehan untuk melanjutkan pelajaran diperikat sejarah-sejarah muda. Sekian khabar dari Sarawak untuk hari ini.